Baik, perkhidmatan Dobi Layan Diri semakin mendapat permintaan orang ramai, terutama bagi mereka yang tiada masa untuk melakukan sebahagian kerja rumah itu. Mesin basuh menggunakan token serta layan diri juga wujud di kebanyakan tempat, terutama di kawasan perumahan. Perniagaan Asmat Jaya Enterprise antara yang berjaya mengembangkan perkhidmatan itu menerusi pemasaran melalui media sosial. Jadi kami tinggalkan anda dengan laporan yang menarik ini. Saya Fiza Zaman. Saya Nur Syazwani Safusham. Kita jumpa lagi. Asmat maklumkan perniagaan kedai Dobinya dibuka pada tahun 2019 di kawasan Rantau Panjang. Melalui platform media sosial, dia mengiklankan perkhidmatan membasuh, menggosok pakaian seterusnya memulangkan pakaian kepada pelanggan. Okey, saya menggunakan media sosial juga untuk orang tarikkan pelanggan untuk mari kat Dobi sini. Saya buat servis, gosok dan lipat. Bermaknanya kalau orang sibuk, sekarang ini kalau orang sibuk, dia mari letak je. Dia mata letak, lepas tu saya akan buat servis untuk gosok dan lipat. Atas orang lah, kadang-kadang dia mari letak, dia suruh buat gitu je. Ada juga orang suruh mari gosok. Jadi tertarikkan di situlah saya ramai pelanggan. Dan juga sabun saya memang organik. Saya guna sabun MV. Sabun yang mahal dan juga warna baju dia tak turun. Saya tengok dalam kawasan saya duduk ni ramai kaki tangan kerajaan. Apabila kaki tangan kerajaan dia memang busy lah. Tapi apabila dia busy dia boleh tinggal baju tu. Kita akan buat servis lipat, gosok, siap lah. Katanya walaupun perniagaan Dobi Layan Diri turut berdepan dengan saingan premis lain, tambah nilai perkhidmatan melalui bahan di media sosial meletakkan perniagaan Dobinya kekal teguh bersaing. Kalau bagi saya, kalau buka Dobi kita tak payah peningkan turun modal banyak kali. Kita mengurus modal sekali dan kita just servis-servis mari kalau macam mesin lekat ke gapo tu sahaja. Bagi orang malah nak mikir banyak, nak kena mikir nak konten nak gapo, buka Dobi je. Betul. Masih lagi memerlukan media sosial untuk perkenalkan sini ada Dobi servis. Servis macam lipat kain, gosok kain itulah. Walaupun dia 24 jam letak koin, tapi stay ada servis. Saya ada staff 24 jam. Kedai Dobi. Okey, kalau profit kedai Dobi ni semenjak saya buka ni alhamdulillah balik dah modal lah. Gitu. Sebab kita pakai staff apa semua cuci-cuci ni ada dalam 1000, 5000 sebulan. Boleh lah kalau untuk saya nak, kalau saya tak ada esok-esok anak saya nak makan pun boleh lah. Macam anak autism saat ni kan. Dah nampak hasil lah. Sebab saya fikir kalau Dobi ni, kalau contoh, kita tak tahu anak kita tu otak macam kita ke tak. Jadi dia apabila kita dah buka Dobi ni, dia tak perlu fikir apa-apa. Dia just tambah sabun. Just my service. Tak perlu nak fikir dah hari ni aku nak buat konten ke apa, hari ni aku nak jual mana, aku nak pergi jaja mana. Tak perlu fikir benda tu. Mari jaga betul-betul je. Kedainya kini mempunyai 10 buah mesin cucian automatik. Walaupun modal besar perlu dilaburkan untuk menjalankan operasi kedai Dobi, namun pulangannya dapat diperolehi dalam tempoh masa singkat selain kurang risiko perniagaan.